Keseronokan 15 lelaki bertaruh judi ikan laga terbantut selepas pondok yang menjadi port mereka melakukan aktiviti itu diserbu polis di Felda Kertih 3 di Dungon pada Sabtu. Ketua Polis Daerah Dungon, Superintenden Baharudin Abdullah berkata serbuan itu dilakukan sepasukan anggota bahagian siasatan jenayah IPD Dungon kira-kira 12.35 tengah hari. Menurutnya serbuan itu dibuat hasil maklumat awam dan ketika serbuan, kesemua berusia 20 hingga 56 tahun gagal melarikan diri. Polis merampas 31 botol kaca berisi seekor ikan laga di dalam setiap botol dan wang tunai sebanyak RM960 dipercayai duit taruhan. Hasil siasatan juga mendapati 11 daripada suspek mempunyai rekod jenayah termasuk kes dadah. Beliau berkata demikian dalam sidang media di IPD Dungon pada Isnin.